Mitos, fakta atau auta? Kali ini kami nak membincangkan pasal injektor. Perlukah kita tukar injektor? Adakah isu standard ataupun kereta standard perlu upgrade injektor? Sebab saya dengar ada orang cerita, kawan-kawan ataupun komen dia beritahu kalau nak laju kena tukar injektor. Jadi benda tu adakah fakta ataupun auta? Tugas injektor sebenarnya adalah untuk memancit ataupun menyeburkan fuel dalam bentuk karbus ke dalam ruang pembakaran enjin. Jadi, adakah injektor yang dibekalkan pada kereta yang kita pakai sekarang ini tidak cukup support sehingga kita perlu upgrade injektor yang lebih besar? Sebenarnya, engineer telah keluarkan sebuah injektor ni ada saiz dan sesuai dengan enjin yang telah dipakai. Contoh macam ni, injektor ada tulis saiz cc 240, dan ada juga injektor yang menggunakan code number. Kita baca code number pada injektor, kemudian kita search, kita tengok dalam dia punya katalog, kita boleh tahu berapakah saiz injektor. Engineer telah keluarkan injektor ni cukup untuk keperluan enjin. Jadi ada orang beritahu kita perlu menggunakan injektor yang lubang banyak, ataupun daripada 2 lubang tukar pada lubang banyak, ataupun guna injektor saiz lebih besar. Dan semua benda tu adalah tidak perlu sebenarnya. Ada perkara yang perlu kita buat, contohnya daripada injektor yang saiznya contoh 185cc, kita tukar pada injektor yang sama saiz 185cc tapi dia punya lubang pada injektor ni lebih halus, lagi banyak, dan ianya boleh spray dengan lebih halus. Itu boleh mendapatkan respon pada enjin. Tetapi jika kita tukar saiz injektor yang lebih besar daripada saiz asal, itu akan menyebabkan bacaan air fuel ratio ataupun campuran fuel dengan air telah tak sama dengan kilang. Ianya akan menyebabkan fuel consumption menjadi lebih teruk. Of course kita punya minyak banyak digunakan lah, jadi ia membazir. Jadi engineer telah reka injektor ni sebenarnya cukup pada kereta. Bila kita upgrade injektor lebih besar, dia ada benda yang perlu kita buat untuk upgrade, ada yang kita tak perlu upgrade. Sebagai contoh, kita nak upgrade injektor. Keadaan ni saya buat contoh, kalau kata kita punya enjin kata NA, kita bolt on sistem turbo. Dalam kes itu kita perlu naikkan cc injektor lebih besar, dalam 100 hingga 200 cc lebih besar daripada asal, bergantung pada boost yang kita nak buat lah. Jadi bila kita menggunakan bolt on turbo ataupun kita bolt on supercharge, itu kita perlu naikkan injektor. Tapi jika kata kita daripada engine NA kita buat light modification, kita tukar extractor, tukar sistem muffler, kita tukar pada jenis straight floor, open intake, kita guna high cam duration, biasanya saiz injektor yang diberi oleh pengeluar kereta atau enjin sebenarnya sudah cukup boleh cover. Mengikut pengalaman saya, kalau kata engine to NA kita buat light modification, tukar cam, tukar extractor, intake dan sebagainya, biasanya injektor yang telah diberikan ataupun injektor asal boleh support. Dan biasanya kenaikan daripada 50 horsepower daripada asal punya horsepower, dia masih boleh tanggung. Jadi persoalannya, adakah kita perlu upgrade injektor? Jadi anda kena tahu apakah modifikasi yang dilakukan. Itulah seperti saya sebut tadi, jika enjin kita NA, kita nak upgrade injektor yang lebih besar cc tapi dia punya saiz injektor lubang ni lagi banyak, benda tu menyebabkan enjin lebih teruk, fuel consumption lebih teruk, power lagi teruk. Tapi kalau kata kita punya enjin kita nak bolt on turbo, jadi penukaran injektor yang lebih besar cc nya adalah wajib. Sekian dulu video daripada saya untuk kali ini. Jangan lupa follow FB Cairo Tuner, YouTube Cairo Tuner, dan share video ini jika anda rasa ianya bermanfaat. Jumpa anda lagi pada video akan datang.